Jangan cakap macam tu. Saya tak boleh kalau tak ada abang. Awak jangan risau. Walau apa pun terjadi, awak dengan anak-anak, semua akan okey. Saya janji. Assalamualaikum, Puan Mira. Oh, arwah ada bagi tahu yang dia ada ambil hibah takaful. Ya, Puan. Perlu PSN, warisan kot. Dan amount ini jugalah akan dibayar kepada Puan sebagai pewaris. Boleh tak saya sedekahkan sebahagian duit ni untuk arwah? Tak perlu, Puan. Arwah memang dah buat amal jariah pada tiap bulan melalui Ihsan Rider dalam plan ni. Dan sebahagian daripada manfaat kematian, arwah pilih untuk wakafkan. Alhamdulillah, sejuk hati kita bila dapat tahu saham akhirat arwah terjaga. Alhamdulillah. Arwah memangnya dah buat perancangan yang terbaik.